Surprise, motherfucker! That was easy. Yeah. Aliens of Australian jaws. Diam, kau kan fokus. Okay, bos. Diam. Nyet! Nani? Omae wa mou shindeiru. Victory! Sangat menyakitkan hati, eh. Sekejap je mati terus. Kebana lah. Eh, sakit hati lah kalau AK macam ni. Serius sakit hati. Sakit yang teramat weh. Ah, mana nak kena. Orang lagi eh. Mana dah dapat 26 orang ni. Baru orang dah mati ya? Off, off, population Free Fire, dead. Nope. Nope. Hours later. Tomorrow. Ais banyak asal tak pakai. Thank you.
Sayangnya. Sayang 1000 kali sayang, geng. Ais banyak tak pakai. Hah. Banyak good ice dia. That's right. Mana orang ni, hey? Jumlah perang. That was easy. That was easy. Banyak ni ais kita bekas. Buat apa nak? Oh!
Alright guys, itulah dia video gameplay daripada Master Kokan. Jangan lupa like dan juga subscribe YouTube channel Master Kokan. Like dan juga follow Facebook page Master Kokan dan juga follow Instagram Master Kokan. Jangan lupa untuk turn on notification untuk setiap channel supaya korang tidak miss dengan video-video konten yang kita orang akan upload. See you guys on next video. Peace yo.